sekali Tuan Speaker, Tuan Pengerusi, saya nak dapatkan pengesahan daripada dan penjelasan daripada Menteri, adakah benar Yayasan Kebajikan Negara telah melantik sukarelawan yang dibayar RM1,000 untuk 3 bulan di semua kawasan parlimen dan kebanyakan saya diberitahu mereka ini merupakan ahli Sri Kandi Bersatu. Saya ada borang di sini dan ada syarat-syarat yang dinyatakan dalam surat setuju terima pelantikan sukarelawan YKN tahun 2020. Satu, pelantikan ini berkuat kuasa 15 Julai hingga 15 Oktober tahun ini. Yang keduanya, lawatan ke rumah dan siasatan akan dijalankan kepada penerima bantuan yang layak dan senarai nama akan dihantar kepada pihak YKN. Bukankah kita sudah ada Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk melaksanakan tanggungjawab ini? Kenapa ada keperluan untuk YKN melantik sukarelawan? Yang ketiganya, sebagai sukarelawan YKN, saya boleh menuntut bayaran allowance berdasarkan tuntutan perjalanan pada kadar maksimum RM1,000 sebulan. Dan ini adalah bagi maksud pelaksanaan program Selami Kasih. Jadi saya nak bertanya dengan izin ya. Did you just put Sri Kandi Bersatu members on the payroll of the National Welfare Foundation? Yang Berhormat Menteri. Ini saya difahamkan bukan sahaja satu sukarelawan untuk satu kawasan parlimen. Ada kawasan parlimen yang sampai ada 30 orang. Jadi saya nak dapatkan pengesahan betulkah sukarelawan ini dilantik dan ini bercanggah dengan tanggungjawab dan tugasan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Saya mohon penjelasan jika ini tidak benar, saya minta Menteri jelaskan supaya semua ahli parlimen tahu. Terima kasih. Saya nak jawab juga soalan daripada YB Segambut pasal sukarelawan YKN. Saya nak bagi tahu di dalam dewan ini, kita faham dalam keadaan sekarang, saya rasa YB Segambut pun tahu. Keadaan sekarang ni ramai orang susah, YB Segambut. Ada ramai lagi rakyat yang terjejas. Dengan kapasiti yang kita ada ini, kita tak mampu untuk menjaga semua dan kita perlukan bantuan daripada semua pihak, daripada NGO, daripada sukarelawan. Sokong, untuk maklumat dewan ini, hanya 30 orang sukarelawan yang dilantik seluruh Malaysia. Dia bukan mengikut parlimen, tapi seorang sukarelawan ini menjaga pelbagai merentasi daerah dan sebagainya. Sukarelawan ini kita buka kepada siapa. Kalau ada siapa yang berminat nak jadi sukarelawan pun kita terima. Dan kerana itulah ya dalam sukarelawan ini, dalam ini perbezaannya sekarang ni YB Segambut. Bila kita turun untuk menyampaikan bantuan, kita minta YKN yang sampaikan. Sebab YKN akan datang dan turun membuat siasatan. Kita bukan bagi kepada parti politik. Jadi ya, saya nak tanya soalan NGO. Saya tadi Yang Berhormat Menteri. Ya. Betulkah 30 sukarelawan ini, kebanyakan mereka adalah kita buka kepada warga semua. Sri Kandi Bersatu. Kalau buka kepada semua, sepatutnya ada sebab itu, ada poster sebab itu memaklumkan saya, supaya sukarelawan UMNO, sukarelawan besar, sukarelawan pejuang, sukarelawan warisan boleh apply. Kenapa hanya Sri Kandi sebab Bersatu? Sebab YB Segambut, saya hanya 30 orang saja. InsyaAllah. Jadi prioriti Yang Berhormat Menteri bermaksud prioriti diberikan kepada Sri Kandi Bersatu. Bawa payroll Yayasan Kebajikan Negara, betul atau bila tidak? Bila kita memilih, kita tak ada sebut latar belakang politik. Bila kita memberi sumbangan pun, kalau dilihat, kita saya tak tanya parti daripada mana. Soalan saya senang saja. Adakah mereka merupakan ahli Sri Kandi Bersatu? Under the payroll itu of YKN. Itu bukan salah satu syarat untuk menjadi sukarelawan. Adakah mereka merupakan ahli Sri Kandi Bersatu? Bawa payroll Yayasan Kebajikan Negara. Itu sahaja. Udahlah Segambut. Saya tanya yang sudah Yang Berhormat Menteri dah jawab. Yang Berhormat Menteri sila menggulung. Kita nak saya nak kemukakan masalah. Yang Berhormat Menteri. Dah sejam setengah lebih dah. Nak komplain apa? Sri Kandi UMNO pun tak ada. Ya, tentang bantuan khidmat bantuan di rumah, home health services.